Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Alhamdulillah pada malam yang berbahagia yang ceria ini kita dapat mengadakan satu majlis ilmu eh uh, di bawah nadi ilmu. Mana nadi ilmu? menganjurkan majlis ilmu iaitulah perbincangan ataupun petikan daripada buku ha, catatan yang saya buat ni nama dia Rahmat Allah Tidak Pernah Terhenti Rahmat Allah Ta'ala Tidak Pernah Terhenti jadi Alhamdulillah sebagaimana kita sebagai seorang Muslim sebagai seorang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla boleh tengok dalam muka surat awal tu dia tulis Muqaddimah Uh, sebagai seorang Muslim yang kita yakin dan percaya bahawa di antara sifat Allah Azza wa Jalla sifat dia nya rahmat kasihan belas uh, menyayangi hamba-hamba dia Allah Subhanahu wa taala dia nak hamba dia ni semuanya jadi orang baik dan Allah Subhanahu wa taala nak kita ni selamat daripada bahaya di dunia dan juga selamat kita di akhirat. Tetapi apabila kita sebut tentang rahmat Allah Azza wa Jalla dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tidak ada seorang dari kalangan kamu yang boleh masuk syurga dengan semata-mata amalan dia. Maknanya kita buat amalan kita kata confirm aku masuk syurga. Kita kata tak boleh. Kerana itu saya tengok satu fenomena yang agak silap zaman kita hari ini. Bila ada orang mati ke apa-apa yang berlaku, kita berani confirm. Oh, dia ni anak syurga, dia ni orang syurga. Kita kata yang boleh menentukan syurga ataupun tidak ini, Ya Allah Azza wa Jalla dan juga Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada orang lain, kita boleh doakan. Kita kata, Ya Allah, jadikan dia. Ya Allah, jadikan dia sebagai uh, ahli syurga. Ya Allah berikanlah rahmat kepada dia Itu dia panggil dalam bentuk doa Lala bentuk nak confirm tak boleh Walaupun kita kita yang kerja di syarikat penerbangan ni Kita boleh confirm take care orang boleh terbang tak? Tapi nak confirm dalam pak syurga dengan ke Tidak ada hak kita Sama juga kalau kita tengok orang buat tak baik Baru ni ada orang jumpa saya Dia kata Ustaz Saya rasa dia ni ni Khatam ala kulubihim Oh sedap ayat dia bagi Tahu mana kata Allah? Mana Allah cok dah dia ni memang memang tak baik. Saya kata tak tak boleh kita cakap sedemikian okay? sebab kita tidak tahu ke arah mana manusia ni berakhir di saat bila. Maka dalam buku yang kita uh, buat tulis ini, iaitu itulah nak sebut kepada para jemaah, para Muslimin dan juga Muslimat bahawa kita manusia tengok dalam bab pertama itu bencana akan dosa yang telah dilakukan sebagai seorang manusia manusia ni dia tak akan lepas daripada salah dan silap semua orang akan bersalah sehingga kan bagi ahli sunnah wal jamaah yang tidak bersalahnya yang disebut orang yang terpelihara daripada dosa ataupun dalam bahasa dia panggil maksum yang selamat daripada dosa ni ialah nabi kita sallallahu alaihi wasallam Kecuali jangan duduk hirau dengan puak-puak syiah. Puak syiah, imam dia tu maksum belakang. Nah, itu dia panggil kacau lah puak tu. Kita pun tak nak, kalau kita berkawan, dia berkawan sebagai seorang kawan je lah. Dan jangan duduk pegang dia punya, dia punya pahaman dia juga dia punya pegangan. Mana bila kita manusia ni, dia ada berdosa, maka dosa itu akan menyebabkan manusia ni lama-lama, mula-mula sikit. Kamu dia akan tarik jadi banyak kerana itulah dia kata apabila maksiat itu akan melahirkan maksiat yang berikutnya maksiat dia akan lahirkan maksiat yang berikutnya uh, dalam buku ini disebut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang muka surat 3 tu innal abda iza akta'a khati'atan nukitat fi qalbi nuktatun sauda Seorang hamba Allah SWT apabila dia berdosa Maka akan di satu titik Titik hitam itu akan diletak di atas hati dia Faizah huwa naza'a wastaghfara wa taba Apabila dia tinggalkan benda itu Mana maksiat yang dibuat Dia tinggalkan Dan dia beristighfar Ini di antara uh, Rahmatnya Allah SWT kepada umat Muhammad SAW ini Kalau nak taubat tinggalkan benda yang tak baik kemudian dia istighfar. Itu sudah dikira bertaubat. Kecuali hak manusia. Itu tak habis. Kalau tidak senang orang hari, -hari ni tak? Dia curi barang orang dengan duit itulah dia pergi Mekah. Taubat dia dekat Mekah, menangis dekat Kaabah, kan? Oh, aku dah taubat dah. Balik-balik Duit orang tak atar juga. Lah, tak jadi. Itu dia panggil kita taubat ni ada dua ada dua dimensi. Satu dia panggil kesalahan kita dengan Allah Azza wa Jalla itu mudah. Dengan kita taubat, dengan kita istighfar, dengan kita menangis, kita bagi umrah, kita bangun malam, kita bertahajud, dosa-dosa kita digugurkan oleh Allah Azza wa Jalla. Tetapi yang masalah yang kita bimbang hari ini, dosa yang berkait dengan manusia. Hari ini saya lihat bukan sepakat zaman kita sajalah daripada zaman dulu pun ada dosa yang kita anggap dosa dan ada dosa yang tidak dianggap dosa. Itu bahaya. Contoh dosa dianggap dosa ni apa dia? Boleh tanya kan? Mencuri lagi? Pokorah. Ah. Buat benda-benda yang fahisyah, hm? Perzinaan. Itu kita nampak. Tapi ada benda yang kita rasa tak dosa. Contohnya riba bermuamalah dengan riba rasa berdosa ke tidak tak rasa berdosa sebab apa tak rasa berdosa sebab ada ha? untung sebab dapat untung oh, satu lagi sebab tidak ada akta yang menghalang dia ada SPRM SPRM kena takut lah kau dia tu tak Suruhanjaya ha. pencegahan rasuah saya nak tukar baris pencegahan riba. Dia kata belum ada lagi ni. Sebab kerana itu kita tak tak rasa bersalah. Duit kita kita labur dalam dalam tempat-tempat yang tidak patuh syariah, tak rasa bersalah. Sebab tidak ada akta. Walau walaupun dalam Quran memang disebut secara terang-terangan sehingga kata di para ulama tafsir tidak ada dosa yang Allah SWT ishtihar perang dengan orang ini kecuali riba. Tapi tak, tak jadi kesalahan sebab benda itu. Satu lagi yang riba pun kita rasa berat juga. Ada lagi kesalahan-kesalahan lain iaitu lah seperti bercakap orang. Hak ni ni rasa macam tak salah ya kita. Nah, dia kata saya tak bercakap ustaz, tulis je. Share je. Forward je kan. Di, saya bergurau selalu-selalu bergurau dalam kuliah kita kata dunia hari ini telah dikuasai oleh dua mazhab. Mazhab yang baru timbul, dulu-dulu tak ada. Iaitu lah mazhab Wasafi nama dia. Kena ada masak ni. Heh? Kau daftar belaka dah? Daftar belaka dah. Jadi ahli belaka dah. Hak Malaysia ada, hak hak mana-mana negara pun masak wasapi sapi ni tak lepas. Satu lagi Ini oh, ni serabut juga ni. Dia panggil mazhab selfie. Ha. <Sess Chinese> orang <lossas> okay, makan ustaz-ustaz tengok ni apa, Pak selfie Kita orang orang anggur betis sekejap dah Oh letih hm. Kita But. Dua mazhab ni memang mengganggu Mengganggu perjalanan hidup kita ni. Pasal apa semangat bila sebut waktu tu? Eh? Memang pengalaman yang sangat dah. Ada pakar. Eh? Kita ada pakar. Ada pakar. Oh. Dia maknanya kalau dalam lebat gabar pada pakar, dalam lebat selfie pun juga pakar. Alhamdulillah. Maka kita kena berhati-hati. Dengan dosa-dosa yang ada di hujung jari kita ni, kita tak perasan. Pasal itulah dia tulis di sini. Maka Allah Nabi SAW sebut dalam hadis ini, Nabi mengatakan, apabila seorang itu istighfar, wataba, maka dibersihkan balik, hati dia itu macam digilakkan balik uh, Kerana itu Kelebihan solat yang kita lakukan Nabi kita SAW telah buat Bandingan Andai kata depan rumah kamu ada sungai Kamu mandi setiap hari lima kali Ada lagi karak? Jawabnya tak ada karak lagi lah Demikian juga kita Bila setiap hari kita beristighfar Setiap hari kita bermuhasabah Setiap hari kita serojok balik apa yang kita buat sepanjang hari ini Insya-Allah hati kita tu tidak tidak terlalu berkarat manakala ada karat pun sempat dibasuh. Kita jangan-jangan uh, tunggu. Ni ada setengah orang ni, oh, saya nak taubat juga tapi sekarang ni belum cukup 40. Dia ingat ke umur dia tu taubat tu ada bermula umur. Dulu kalau kita tengok orang yang pergi haji yang muda-muda ni rasa pelik. Eh mari haji dah dia. Sekarang ni Alhamdulillah dengan ada kesedaran yang ramai ni Orang muda yang nak pergi Sebab kita tahulah zaman kita sekarang ni sudah berubah Tadi saya sebut dengan Tuan Haji kita Dia kata dulu duduk Mekah ni Hotel hotel Mekah Hotel Mekah ni orang orang ikamat salat Lompat je keluar api tu hotel masuk dalam masjid Masuk dalam babu safar, bab-bab bab-bab Madinah tu Dekat masuk sekarang ni masya Allah satu bila orang pergi Mekah dia tanya tok syekh dia, jauh ke masjid dengan dengan apa ni? Dengan hotel? Dia kata tak jauh, dekat je. Nah, tapi bila-bila pergi, masya-Allah tabarakallah nak sampai daripada hotel nak pergi masjid tu jenuh berjalan. Maka timbul satu istilah baru, Mekah sekarang ni dia panggil dekat di mata, jauh di kaki. Ha, betul tak? Matanya mana masjid tu? Tapi tu tu begini tok syekh dia tunjuk tak? Bukan tu tu kata mananya satu jam juga berjalan baru sampai satu kilometer kadang-kadang. Dia dekat di mata jauh di kaki berjalan. Allah SWT beri kepada kita mawasimul khairat, musim-musim kebaikan untuk apa? Untuk kita bertawabat. Kita nak musim gini kadang-kadang kita tak terasa. Tak cukup masa, macam-macam dia punya alasan. Tapi bila mari Ramadan, oh masya Allah bulan Ramadan kita pun teringat ke masjid, teringat nak nak apa ni, nak terawih. Macam-macam kita teringat kan. Bangun nak bangun nak sahur, teringat ke tahajud. Allah SWT itulah tanda kasih dan sayang Allah SWT kepada kepada hamba-hamba dia. Uh, dalam buku yang satu, satu, lagi tu yang yang biru tu. Dalam ni kita tambah satu lagi ada sepuluh juga perkara tajuk dia sebenarnya uh, dunia bukan syurga. Tajuk di, di bawah tajuk dia ni Iaitulah itulah tentang bagaimana perjalanan manusia Nak menuju kepada Allah Azza wajalla. Jadi macam-macam kita cuma dalam dalam buku kita ni lebih kepada motivasi uh, kita lihat kepada realiti hidup manusia ni bermula dan dia akan berakhir. Di dalam perjalanan kita mesti ada benda sebagaimana kita travel dengan kereta kita, kadang-kadang pancit tayar tengah jalan, ada waktunya rusak macam-macam benda yang berlaku. Kalau yang berat lagi yang eksiden, contohnya nak na'uzubillah kan Maknanya dalam hidup ini akan berlaku benda-benda yang tidak baik Sama ada kita uh, terlanggar ataupun memang melanggar Perintah Allah Azza wa Jalla yang disebut hudud Allah Ta'ala sebut dalam Quran Watil kahududullah Ini sempadan makna batasan Jangan bila sebut hudud tu ingat kau potong tangan ya Nah, ini potong kepala, potong lah. Hudud maknanya sempadan Allah Ta'ala buat garisan kesempadan Kamu langgar sini bermakna kamu telah derhaka kepada aku jadi kita sekarang kita belajar. Kata Nabi wa in aadazida fiha hatta ta'lu qalbun. Jadi kalau dia balik semula kepada maksiat maka hati dia makin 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 gelap makin gelap sehinggalah uh, dia jadi ran. Dalam Quran kata kallab al ran alaku. Ran tu maknanya karat. Bila hati ni berkarat maka kita tidak akan ingat kepada Allah azza wajalla yang melubatkan kita menjadi manusia yang lupa. Uh, dalam nota yang saya bagi kertas kuning tu uh, di bawah tajuk zikir empat kalimah dapat kan kalau saya tanya zikir empat kalimah ni ingat ke tak ingat eh? <tik> huh? dia kata pelik bunyi zikir empat kalimah ingat ke tidak ya. cuba kata subhanallah <tik> alhamdulillah <tik> wala ilaha illallah wallahu wala. akbar ingat dah semua orang ingat. Kalau tanya soalan yang kedua boleh Ha? <coughs> eh? <laughs> dia kena banyak soalan baru. Soalan yang kedua yang tak ingatnya apa benda? Tak buat. Tak buat. Tak buat. Ah, ngaku belaka tak apa. Takut dia kata mari jauh-jauh ni, duk tuduh orang dia tak tak berzikir pula. Ah, Berat gitu tak? Saya kata kita tidak tuduh orang, kita tanya orang. Kita tanya orang, uh, adakah kita sentiasa berzikir pada sedangkan zikir kita ingat duduk atas kereta boleh atas apa apa kenderaan atas kapal terbang pun boleh atas kapal pun boleh atas basikal pun boleh sambil-sambil duduk kayu kan ha, tengah, ya, tengah jam lagi banyak tapi jam dia marah dengan orang pula Atul. maknanya itu dia panggil karat bila berlaku karat sebab bagaimana kita nak nak bersihkan hati kita ni daripada karak-karak yang berlaku itu iaitulah dengan kita istighfar kepada Allah azza wajalla. Sehari dua ni seminggu dua ni kita tengok beberapa peristiwa besar yang berlaku di di negara-negara jiran kita. Yang terbaru ni iaitulah baru ni di Lombok kan. Popo NGO yang pergi bantuan di Lombok tak habis lagi. Masih lagi angkat bendera tiba-tiba Sulawesi pula mari. Dia panggil Palu. Orang macam-macam budak-budak tulis Palu dipalu dia panggil Kampung Palu, negeri Palu telah dipalu oleh Oleh tsunami, oleh ombak, oleh apa Mana kalau kita tengok kepada hari ini uh, Ancaman ataupun Amaran-amaran uh, yang diberi Akan berlaku sekian Termasuk dari Malaysia apa katanya Masuk dalam lingkaran apa ni uh, Gunung berapi pula Maknanya semua itu menakutkan kita Sehingga bila saya pergi satu tempat, orang dia tanya ustaz, kami ini berada dalam keadaan cemas. Kata apa yang cemasnya? Tak tahu nak gimana. Nak pergi ke Indonesia, gempa bumi. Uh, gunung berapi, nak pergi sini, pergi Jepun pun kuat juga, angin dia Jadi saya kata mana yang tempat saya nak pergi, saya kata, kata pergi tempat yang selamat Di mana selamat? Kita tengok mana yang tak ada bencana, kita pergi Dia kata kadang-kadang tiba-tiba datang di Malaysia orang beri tiba beri kat pam minyak tengah hujan, tiba-tiba air masuk. Terpaksa naik atas atap kereta. Nak kata oh, macam mana? Mana kita tak tahu suasana yang berlaku kita tidak tahu. Ini menunjukkan bahawa hari ini kecelaruan tentang bencana ini sukar untuk diramal. Kalau lah Jepun yang begitu hebat pun payah nak ramal, kan? waktu berlaku tsunami pun tidak ada amaran yang boleh di, dikesan di di Malaysia 2014 yang berlaku di kampung kita banjir besar sebelum sampai di kampung kita sudah berlaku di kawasan atas gua Musa 3 hari belum tu tidak ada amaran supaya orang-orang yang keadaan di bawah ni bersiap sedia angkat barang-barang ya, tunggu siap sedia kalau air datang lari tak ada tak ada cerita demikian juga dalam kehidupan manusia maknanya kalau kita kita sudah tahu amaran sudah ada amaran dalam kehidupan ni ada ke tak ada? ada sudah ada Allah Taala sebut dalam Quran wajah aku munazir telah datang kepada kamu peringatan ataupun uh, notis daripada Allah Azza Wajalla macam macam lah ulama tafsir kata ada kata notis tu uh, kelahiran Nabi apa, kebangkitan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mana Nabi bangkit tu Nabi kata ana wasa atau ini aku dengan kiamat begini ya rapat maknanya tidak ada lagi nabi celah daripada dia ada orang tanya rapat macam mana dah 1400 tahun tak habis-habis tak tak kiamat-kiamat lagi. Kita kata rapat tu maksudnya tidak ada celah dua tu. Mana nabi dia panggil nabi ya ba'di, tidak ada nabi selepas daripada aku. Kata nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya bila bila berlaku sebenarnya sedemikian bencana yang mari pula termasuk dalam asyratis saah tanda-tanda kiamat di antara tanda-tanda kiamat okay, yang kita duduk di di negeri-negeri yang kita nampak banyak tanda-tanda dia. Kan? Saya sudah suka kurang orang Arab kata mu ni. Kawan-kawan kita lah Arab di Mekah tu kata kamu ni gopoh sangat. Dia kata apa dia gopoh? Gopoh sangat nak kiamat. Dia kata macam mana cakap macam ni? Dia kata tu besar tu menara tu. Jam besar ke kan? masa tu baru siap. Nah, Nabi hadis sebut dalam hadis apa dia? Pengembala kambing ru'at asyah dah itu telah membuat binaan-binaan yang besar-besar. Mohon -besar. dikatakan kalau hadis itu betul lah. Tapi mu tuduh aku kata nak cepat kiamat tu aku tak terima dia. Kata tak terima apa kau buat bangunan besar tu? Semua orang terkejut belaka. Kan? Dulu kalau orang pergi dekat Kaabah, ambil gambar Kaabah ya. Hari ni ada dua tempat terpaksa kena ambil. Nak ambil gambar Kaabah, dia kena pergi sebelah Hijr Ismail. Dia selfie situ nampak dua-dua. Kaabah masuk, <laughs> jangan besar pun masuk. Nah. Mana kita kena sentiasa bersiap sedia. Keadaan tidak menentu bila-bila je kita akan berakhir umur kita. Sama ada berakhir dengan naudzubillah lah benda bencana ataupun berakhir di rumahnya sendiri bapa ramai orang yang sedang tidur kejuk nak solat suruh pagi esok tak bangun dah. Ada juga orang yang sedang solat tengah sujud tengok-tengok tak bangun. Dan ada juga orang duduk atas menyanyi tiba-tiba rebah -tiba, mati. Jadi bagaimana persiapan kita supaya kedatangan malaikat maut dalam keadaan kita bersedia dengan ibadat-ibadat kita, dengan amalan-amalan kita yang baik sebagai peringatan daripada Allah Azza wa Jalla. Wa ja'akumun datang kepada kamu peringatan. Notis telah datang daripada Allah Azza wa Jalla, tetapi kadang-kadang kita buat tak ingat. Iaitulah kedatangan Nabi SAW, itu, itu awal lah, jauh lagi jarak kan. Ada yang mengatakan wajah aku munazir telah datang kepada kamu peringatan. Setengah hal itu kata peringatan tu kita balik rumah pergi duduk depan cermin tengok kalau ada putih-putih atas kepala tu itu tanda tu. Karena itu dalam Islam dia tak benar kita hitamkan semula kepala kita yang sudah putih. Tak ramai lagi hak putih sini dah. Nah, ada sikit-sikit ya. -sikit. Saya seingat mula-mula naik warna ni waktu nak siapkan tesis PhD dulu. Saya kata masya-Allah nak siap nak siap benda salah ni kena naik kena tukar warna rambut baru siap. Hmm. Itu nak siap tesis, ada satu cerita orang Cina nak pergi haji. Dia keluar daripada Cina sampai ke Mekah. Bila sampai Mekah orang tanya dia, "Haji, bila lagi kau keluar daripada negeri kamu nak pergi Mekah?" Dia kata lama tak lama dia mengembara zaman dulu, bukan naik kapal terbang, naik kapal macam-macam dah. -macam, dia kata aku keluar daripada kampung aku Belum uban Sampai Mekah beruban oh, Bukan main masa tak Tadi ada orang kata Orang kata basikal 3 bulan mari Orang oh, Cina tu Uban naik baru sampai Mekah Masya Allah Betapa perjuangan dia Maka Wajah aku munazi telah datang kepada kamu peringatan Ingatan peringatan sudah ada Kita kata saya bersedia Baru ni saya pergi Dijemput ke IGN Untuk bagi tazkirah Sambil-sambil itu dia kata, Ustaz saya nak bawa Ustaz berjalan tengok sebagai ibrah pengajaran. Dia bawa berjalan tengok orang berlah jantung. Yang baru sudah berlah, dia dia punya kain cadar dia warna lain. Yang lama sikit lain. Saya kata ni, warna ni, dia kata warna ni ni kita nak hati-hati sebab dia punya dada belum dijahit lagi. Dia letak plaster. Ya. In case apa-apa berlaku, doktor buka ya, boleh nampak lalu. Apa Benda-benda. Jadi kalau dia, dia jahit, payah nak buka. Kata, Masya Allah, Tabarakallah, Boleh, buat main plastar. Dah ada orang gini. Jadi macam-macam. Kita tengok sangat uh, menakutkan. Dan akhir sekali dia bawa saya pergi ke tempat nak cek jantung. Adalah bayaran berapa ribu lebih juga. Saya kata, kalau saya tahu ni, uh, uh, apa ni, macam mana? Itu baru tahu. Bubak hmm. belum lagi. Dia kata, habis banyak petis lah. Eh. Lepas-lepas dia cerita semua Mari kawan saya dia kata Saya baru je buat benda ni <tuh> Lepas buat tak berapa lama Rebah Rebah tu Memang dia kena buat Pembedahan Yang kamu pergi cek tu buat apa tadi Masa cek tu tak nampak Kata Masya Allah Tabarakallah Kuasa Allah SWT Kita tak boleh nak kesan Makna patutnya Waktu lepas dia buat Apa ni Cek Kedudukan jantung dia Awak ni kena cepat-cepat ni Sudah Lah tak ada apa saya tengah relaks tiba-tiba rebah, pergi pagi main sukan jatuh. Itu menunjukkan uh, persiapan kita dalam masalah ini agak agak uh, orang panggil gawat, maka kita kena bersedia sebagaimana Allah Subhanahu taala anjurkan kepada kita, iaitu sentiasa mengingati uh, perjalanan hidup kita ni akan akan berakhir. Uh, kalau ada lagi soalan? Tak. Nah, perbezaan yang sangat ketara di antara Ingat ke mati dengan takut akan mati. Ha, siapa dia boleh jawab ni? Fikir sikit jawapan. Tak kira lah. Muslimi kau muslimak. Kita buka ruang dua-dua jawab. Siapa dia jawab, hadiah lalu dapat. Bawa ke doktor ni. Beza antara takut mati dengan ingat ke mati. Siapa dia boleh bezakan? Bismillah. Salah. Salah. bukan takutkan mayat ni takutkan mati. Takut, ha. Takut. takut bagi saya kan lah. Ya, silalah. Takut ni ialah takut pada pada azab Allah lah. Jadi kita bersedia sebab atas uh, takut tu, jadi kita bersedia. Padahal eh isu kalau takut mati kita bersedia. Ingat. Uh, ingat. Kali, kalau ingat mati Ah. Kalau ingat mati, tak wani buat buat, buat yang tak baik. Kalau takut mati? Takut. Buat ke tak? Ha, dia, dia sebenarnya tak jauh sangat beza Cuma ada sedikit perbezaan Betul dah jawapan tadi Dua-dua kita lah Takutkan mati? Tak. Itu yang beli ubat macam-macam orang bagi duk jual tu. Kadang-kadang beli ubat ni, awak makan banyak ubat saya ni lah. Dia punya toksik keluar, apa benda semua. Kita sudah-sudah cek semua, tak mahal, 500 je. Beli juga sebab, sebab mati. Tapi ingat ke mati bermaknanya setiap pergerakan kita, apa yang kita nak buat, kita ingat depan kita ada, ada hisap ada kira-kira ada perhitungan daripada Allah Azza Wajalla maka kita akan stop secara automatik ayah aku tak boleh buat eh, kalau kita nampaklah mana ingat ke mati dengan takutkan mati dua-dua tu sama ya tapi bila dua duduk sekali boleh dibezakan boleh di dibezakan macam orang duduk gurau di antara selipar hilang dengan selipar tak ada tu lah. kan boleh, dah dah jawapan tu kan dia kata mana bahaya antara selipar hilang di masjid dengan selipar tak ada di masjid. <tuh> ha. <tuh> ya. dia ya, macam ya. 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 ingat tu dia macam buat baik ke, buat baik ke. Ya. Dia bila dia ingat dia akan takut. Bila dia takut dia kena ingat. Tak. Lah, ya. Dia lebih kuranglah macam tadi. <laughs> macam gurau yang kedua tadi dia kata apa? Beza antara bahaya mana bahaya di antara selipar hilang di masjid dengan selipar tak ada di masjid. Mana bahaya? Ha? Eh, kalau musim panas selipar tak ada, hilang selipar ni berat ke kita tak? Ha? lipah hilang lagi bahaya. Kalau lipar hmm. tak ada, tak pergi semayang. Haa, kemas saja. Tapi dia dia juga boleh hadir. Lagi mana ni? Lepas ni pengurusi kena hak orang sama tak boleh jawab. <laughs> <laughs> kalau, kalau tu dah boleh dia. Eh? Uh, betul. Bolehlah diterima. Maknanya bila kita ingat, kita akan tahu. Bila ingat, dia akan takut. Tapi kalau setakat takut saja, tak ingat, semua orang takut mati. Betul tak? Mari lah orang jual, jual ubat apa. Saya tengok orang mari kempen jual ubat ni. Yang yang pakai walkie-walkie ni mari ni. Oh, maha-maha tahu dia jual. Baiklah. Kita tengok lagi dalam uh, kesan kepada kesan kepada dosa ataupun maksiat yang dibuat itu ada beberapa perkara. Yang pertama sekali terhalang daripada ilmu yang benar. Kita belajar ilmu tapi oleh sebab hati kita banyak masalah yang menyebabkan kita tidak beramal dengan apa yang kita buat. Itu yang saya kata dalam buku yang kecil tu. Sunnahmu amalanku. Saya cuba nak nak apa ni kempen supaya kita bersedia menerima amalan-amalan yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita terima amalan ni kita rasa mudah. Kan semua orang suka kepada tawaran, betul tak? Kecuali sebahagian daripada orang yang mengaji tasawuf yang tinggi-tinggi, ada yang -tinggi, tak boleh siapa dia beramal uh, kerana nak syurga tak boleh. Saya kata macam mana tak boleh. Nabi offer. Siapa dia buat ni kita dapat. Dan dalam kertas yang saya bagi tu Zikir empat kalimah tu ada dua belas kelebihan. Kata kalau orang lain jual kopi dia, tujuh ya, dalam satu, seven in one. Kita punya kempen zikir kita ni, dua belas dalam satu. Nanti balik baca sendirilah, saya tak nak sarah kertas tu. Dua belas dalam satu maknanya banyak kelebihan. Paling tidak pun, lidah kita biar basah menyebut nama Allah Azza Wajalla sentiasa. Sentiasa sebut nama Allah Azza Wajalla Dengan zikir yang sangat mudah, Subhanallah Alhamdulillah Wa la ilaha illallah Wallahu akbar Semua orang ingat belaka Tapi semuanya ada kalimah Allah di situ Dia panggil zikir Mesti dia murakab e, Kalau kata Allah Allah saja gitu Tidak ada Tidak warik daripada Nabi SAW Ada setengah orang tu Dia rengkah lagi Daripada Allah Allah Kepada hu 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 Ah ha, tu berat lagi lah tu Jadi tidak ada Tidak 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 sabit macam tu Daripada Nabi Dan juga daripada para sahabat Makna, Artinya Artinya Kempen ni kena kuat Dal dalam uh, uh, apa ni buku sunahmu amalanku itu kita cuba kempen supaya setiap amalan tu ada ada apa kelebihan dia macam juga zikir pagi petang yang yang apa ni yang dalam buku kita perisai muslim kan ada zikir pagi petang zikir bangun tidur macam, macam itu semua ada kelebihan sendiri Setiap orang ni bila dia rasa dia rasa ada semangat kempen, maka dia semangat nak buat. Nah, maka kita cuba dalam dalam hidup kita ni bagaimana nak betulkan balik kita punya kita punya channel kehidupan. Sebab itulah uh, perjalanan hidup kita tak akan tak akan selama-lamanya duduk di situ. Maka kita pergi kepada bila orang ni berdosa, banyaklah kesan-kesan dia tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh tengok dalam uh, dalam buku ni ada ada 13 dia punya dia punya kesan. Baik, kita pergi kepada bab yang kedua, nikmat yang tidak disyukuri. Nikmat yang tidak disyukuri uh, tengok di muka surat yang 28. Tiga perkara penting dalam kehidupan manusia ni. Tiga tiga apa ni? Tiga perkara penting dalam kehidupan seharian. Sebagaimana doa Nabi SAW yang diajar kepada kita pada waktu pagi. Doa yang diajar pada waktu pagi. Cuba kata doa ni. Kita ambil ijazah terus kan. Kata Allahumma, Allahumma inni as'aluka as ilman nafi'ah wa rizqan tayyiba wa amalan, amalan, amalan mutaqabbala Ingat ke tak lagi? Kalau tak ingat kena belajar cara orang badui Orang badui buat belajar doa Dia dia kena main cara ada teknik dia ha, Nanti lepas ni boleh buat lah Doa-doa lain pun kita buat ha, Kena angkat tangan gini Nanti bila dia ingat tak usah angkat tangan lah Namun sekali nak doa gini semua Ah ha, Tak jadi tak. Kita dalam doa ni berapa ada kalimah? Eh, lima. Kita tak tanya kita. Allahumma. Jawab. Allahumma. إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا Coba kata. Ah. Ha. Ingat belakor, Alhamdulillah. Ini dia punya teknik ni, mudah nak apa. Zikir-zikir lain pun, dia orang badui, bila dia mari jumpa Nabi, dia nak, nak suruh Nabi ajar benda, dia buka tangan. Bila sudah, dia, dia tutup. Maknanya aku terima. Ha, itu itu dia panggil menerima kan kita ni bila kita belajar apa-apa lah kita nak terima ilmu yang nak terima ilmu tu nak install macam mana masuk nah itu cara dia jadi kita ingat zikir ni sangat-sangat penting sebab dalam kehidupan manusia ni dia nak ilmu yang bermanfaat kita banyak ilmu saya tahu para jemaah ni suka belajar tetapi kadang-kadang bila kita belajar tak meningkat naik kita punya tahap ibadat kita kepada Allah Azza Wajalla. Sebab saya tak naik, itu maknanya kita belajar, kita dapat maklumat. Tapi ilmu tu tidak memberi kesan kepada kita. Ilmu tak memberi kesan kepada kita. Saya ingat waktu belajar kitab tasawuf dulu. Dengan tuan guru kita, Allah irham. Bila habis kita, murid tanya, tuan guru, kita ni belajar kita tinggi dah ni, mertabak tu mertabak ni. Biasanya kita kita dulu ada mertabak tujuh macam-macam lah. Jadi kita sekarang ni duduk mertabak mana? Nah, ini soalan ni. Tuan guru kata pokok mu ni mertabak dia boleh makan mutabak ya. Boleh makan mutabak. Kena sini ada mutabak ya. Ha. Ya. Tu ya kita boleh. Dia kata kenapa kata macam tu? Dia kata aku tengok pokok mu ni solat sunat pun duduk luar kat tu ya tak tambah-tambah dah. Ya, bangun malam pun akhir-akhir juga kadang-kadang miss dan zikir pun tak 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 bergerak, tak bergerak. maka macam mana naik nak naik mertabak kita akan kadang-kadang kita lebih bersemangat bila dapat zikir yang pelik-pelik ha, -pelik. semangat kalau awak baca zikir ni juta 10 juta insya Allah awak boleh terbang tuan Ha. Oh. kalau dia doa mustajak selalu dia tengok yang pokok tumbang oh zikir selalu ambil cuti bulan masuk lagu lah nak, nak cukup zikir juta ni berapa juta dia punya sebab dia dia nak hok nampak selalu tentang pulangan-pulangan benda-benda yang boleh jadi keramat lah boleh atas dunia gitu kita nampak. Walhanya yang betul-betul bila kita dapat kita lakukan zikir itu ya itulah Allah SWT akan beri paling tidak kita dapat pahala. Tapi hak pahala ni tak nampak. Kalau orang nampak pahala, dia boleh buatlah banyak ibadat-ibadat dan dia beranilah buat benda-benda yang yang boleh bercanggah dengan kehendak nafsu sebab kita tahu Allah SWT akan beri kepada kita pahala yang dijanjikan oleh Allah dalam Quran dan juga disebut oleh Nabi SAW. Kemudian yang kedua, kita minta rezeki yang tayyib. Rezeki yang halal. Hari ini sumber rezeki macam-macam banyak. Tetapi yang betul-betul tayyib, yang betul-betul halal, adakah kita dapat? Itu yang kita nak. Supaya kita dapat rezeki Allah Taala jangan beri kepada kita rezeki yang tak halal. Ada juga Kawan-kawan kita dia kata Ustaz Biar dapat dulu ha, Sedap dia punya ayat Kalau dapat kita, kita kira lah nanti Saya jumpa Ustaz balik kira mana halal Kita ambil yang tak halal tu lah Kita ketepikan kita beri kepada siapa-siapa yang Orang yang miskin yang memerlukan Kita kata dunia ni kalau masuk dalam poket Payah nak keluar Kalau masuk dalam hati lagi tak keluar Betul tak? Jangan, jadi oleh kerana kita tahu kita lemah Kita ambil awal lagi lah kalau dia dapat payah nak nak keluarkan. Payah nak keluarkan. Sayang. Allah Taala sebut dalam Quran, yuhibbunal mala hubban jama. Oh manusia ni sayang kepada harta dia, sayang sungguh-sungguh. Sayang sungguh-sungguh. Baik, yang ketiga kita tengok amalan mutaqabbala. bila kita buat amalan mana kita nak Allah Subhanahu Taala kabulkan amalan kita. Jadi dalam dalam yang kedua ini iaitu kita setelah setelah kita tahu dosa itu apa dia? akan memberi kesan dalam hidup manusia maka yang kedua ni kita cari nikmat yang tidak disyukuri iaitu lah banyak Allah SWT beri kepada kita peluang-peluang untuk jadi orang yang baik peluang untuk kita kembali kepada Allah Azza wa Jalla dan peluang untuk kita uh, tinggalkan perkara-perkara yang akan menyusahkan kita di di akhirat nanti jadi banyaklah dalam tu nikmat-nikmat uh, yang Allah Taala beri mata, telinga, semua nikmatnya ni naklah kita jaga dan di antara nikmat juga yang disebut iaitu tentang nikmat masa. Alhamdulillah Allah SWT beri kepada kita peluang masa banyak. Betul tak? Nak banding tempat kerja kita dulu. Keluar tujuh pagi. Kau balik. Tujuh malam. Nah. Sekarang ni Alhamdulillah. Sini mula kau pergi kerja. Pukul tujuh baru keluar. Kau pergi dekat rumahnya. Nah, setengah tu di rumah dia tu office dah. Ha ada juga lagi tu. Kan? Balik tengah hari awal lagi. Artinya peluang yang kita masuk Allah Taala beri ni, inilah peluang untuk kita cover balik yang lepas-lepasnya. Dengan dulu sibuk nak duduk dengan keluarga berpayah Sibuk nak hadir kelas-kelas pengajian pun sukar. Dia kata saya sekarang ni payah nak cari guru-guru. Kita kata alhamdulillah dengan adanya media yang ada ini alat-alat sebaran tak, melalui YouTube, melalui apa-apa anak ni kita boleh belajar. Saya sendirilah sebagai pengalaman dalam bidang dakwah ni, ana suka kalau ana baca uh, kitab kita rakam. Berkitab daripada awal sampai ke akhir. Supaya masyarakat boleh bertalaki. Baru ni ana ceramah di satu tempat. Uh, datang seorang remaja budak lagi dengan ayah dia. Ayah dia kata, "Ustaz, tolong tanda tangan bagi ijazah kepada anak ni saya ingat nak ijazah apa dia saya kata boleh je dia keluar mula-mula keluar -mula satu kitab kecil dia kata nak tanda tangan ke mana dia kata tengok dulu saya tengok daripada awal sampai akhir dia tanda semua yang dia belajar dengan saya melalui alam alam maya kata mengaji mana melalui youtube dia kata Masya Allah tabarakallah dia, dia tulis semua bila kita test 2-3 masalah, memang dia faham. Saya kata inilah di antara peluang Allah Ta'ala beri Lepas tu dia keluar-keluar lebih kurang ada 5 kitab Atau Budak lagi, muda Orangnya, dia sudah keluar 5 kitab yang dia talaki dengan kita dalam ayam Cuma ada juga lah timbul Subahat sikit, orang kata belajar tanpa guru ni Syaitan lah guru dia Raja dengar tu Saya kata sampai hati kau Mau buka Youtube saya punya Channel Abu Anah punya tak Yang duk cakap Abu Anah muka kata syaitan kat depan tu Macam mana nak kira lagu ni Nah. Dia memanglah kalau kita ambil ambil kitab kita baca sendiri. Kalau dia kita syarah dia kita faham. Tak itu dia panggil bahaya. Nanti salah faham tentang ayat-ayat Quran. Kan orang salah faham tu berat juga cerita. Hmm. Dia dia salah baca baris tu jadi makna dia lain. Jadi dia salah faham. Macam uh, ada seorang ahli ibadat ni masuk dalam gua. Betapa dalam gua. Dia tengah berjalan-jalan dalam gua tiba-tiba dia terpijak tikus. Mati tikus tu. Allahuakbar Akbar, Astaghfirullahalazim. dia kepada Allah Taala. Aku dah zalim uh, apa ni menyebabkan tikus ni mati. Habis dia ambil tali, dia gantung kat tengkuk dia. Gantung tikus di tengkuk dia sebab dia bersalah dengan tikus. Dia salat. Solat dok berzikir tikus kat tengkuk. Sah tak sah salat dia. Ha? Tak salah dia bawa benda benda bangkai benda air. Ini ni kata, ini yang bahayanya bila belajar tanpa guru. Di mana dia faham juga orang dia? Kata. Dia bersalah ni dengan tikus supaya tikus ni tak rasa hati dia gantung tengkuk buat semayang. Buat solat. Ha, jadi kita kata banyak masalah-masalah yang timbul. Maka bila kita ada masa, inilah ruang untuk kita uh, maintain setelah kita tahu dosa itu bermasalah, maka kita ambil masa nak cover balik, qada balik peristiwa-peristiwa yang lepas yang mungkin kita dulu lara, uh, tak cukup masa, lalai dan sebagainya. Dan jangan sekali-kali namakan kehidupan kita dulu zaman jahiliah. Jangan. Ada orang ni over sangat semangat. Biasa di masa pergi haji ni. Dia mari jumpa saya ustaz. Saya ni Alhamdulillah Allah pilih saya mari haji sekali tahun ni. Kita kata Alhamdulillah. Habis. Allah saya dulu memang jahiliah. Jahiliah. Saya pun tengok dia awak ni sempat ke dengan dengan mendiang Abu Jaharul? <laughs> Dah, Dia kata mana sempat zaman dulu? Zaman Jahiliah, zaman Abu Jahal tu. Kenapa kita nak sebaskan diri kita kepada zaman yang gelap itu? Kenapa? Nah, kalau kita ada ada kesalahan, ada ke, ada kealpaan, kelaraan. Ke? Kalau kata saya dulu lara, taklah nampak berat sangat. Tapi kalau sebut Jahiliah, orang boleh dalam kepala dia boleh boleh nampak macam-macam. Tengok muka baik tapi jahiliah. Subhanallah kan jahiliah tu bunuh anak pun jahiliah. Uh, apa dia manjatlah perbuatan-perbuatan yang tak baik. Jadi kita kita jangan nisbahkan. Maknanya bila zaman itu zaman gelap, zaman-zaman yang lara, kita sekarang ni ada peluang Allah Taala beri kepada kita. Kemudian jangan lupa bila sebagaimana kita kita masuk dalam bab yang ketiga, iaitu lah syurga yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Ini dia panggil dari sudut motivasinya, susunannya menarik. Sekarang ni aku ada masa. Masa untuk guna apa? Untuk kita mengejar, melayakkan diri kita menjadi hamba Allah Azza wa Jalla yang betul-betul takut kepada Allah Ta'ala sebab di sana ada syurga yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla yang kadang-kadang kita nampak nak masuk syurga ni susah. Ada kalanya senang. Kan? Saya tengok dalam sebuah hadis Nabi SAW dia orang orang ni mari tanya Nabi SAW dia kata Ya Rasulullah Apakah yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla? Nabi kata khamsu salawat. Salat lima waktu. Dia kata ada lagi lepas pada tu? Nabi kata tak ada lagi kecuali sunat. Dia tanya apa lagi? Akhir lagi? Akhir sekali dia kata apa? Dia kata aku tak akan tambah dan tak akan kurang daripada yang fardu ini. Nabi kata apa? Aflaha in sadak. Orang ni bahagia kalau dia betul-betul dia berpegang dengan janji dia tadi. Itu satu. Maknanya janji yang cukup mudah dari sudut penjagaan kita kepada rukun-rukun Islam yang kita ada. Mana kita ada dua rukun kan? Yang pertama rukun iman, yang kedua rukun rukun Islam. Dua ni tak boleh berpisah. Kalau kata saya orang beriman saja, kamu ni saya yang Islam yang lima rukun yang zahir itu kita tak buat bermakna kita telah memisahkan di antara dua rukun. Maka dua rukun ni tak boleh dipisahkan. Islam dengan iman tak boleh berpisah. Sebab iman tu apa yang ada dalam hati kita Iman Apa yang, hmm. yang Mawaqara fil qalbi Yang tertanam dalam hati Yang tertanam dalam hati ni Siapa tahu hmm? Allah Ta'ala yang maha mengetahui Kemudian Tuhan dia sendiri Orang tu tahu dia sendiri Kita ni tak tahu Macam mana macam mana Betul tak Kita percaya dengan seorang Tapi Masya Allah dia sebelah kita Duk memikir macam mana Aku nak pukul kawan ni Minutes kali Allah telah gambarkan dalam Quran yaumatu l-sarair hari dibongkarkan segala rahsia dalam hati. Maknanya hati manusia ni tak ada siapa boleh kesan. Kita tak ada radar yang boleh kesan. Nah, walaupun uh, sekarang ni orang pakai chip-chip lah. Semua benda boleh kesan, pitih kita, duit kita ada ke tak ada. Apa yang kita nak bayar tol, tak uh, boleh masuk ke tak boleh masuk kan? Tapi cuma sini dia tak ada tak ada palang tu dia. Tak ada duit boleh boleh jalan juga. Nah, itu kira antara kelebihan ya. Tapi chip dalam hati siapa yang boleh tahu? Allah Azza wa Jalla yang maha mengetahui Kemudian tuan dia je tahu Dia nak halal tuju dia ke arah mana Maka itu galakan yang yang ketiga Iaitulah tentang bagaimana Keluahnya syurga yang Allah SWT nak janjikan kepada kita uh, Satu lagi satu cerita yang pelik uh, Seorang uh, Nabi sebut da Dalam syurga nanti ada rumah Yang kita tak duduk di luar nampak dalam Duduk dalam nampak di luar Bangun seorang badui tanya, Liman hiya Rasulullah. Untuk siapa ni? Nampak macam hebat sangat kan? Nabi kata, Liman atabal kalam. Oh baik bagi, surga ni bagi orang yang baik cakapan. Cakapkan dia tak marah-marah dengan orang, tak maki orang, tak tak kutuk orang. Tak. Wa adama siyam. Dan sentiasa berpuasa. Wa sallu bil layli wa nasuniyam. Dia bangkit puasa ni, solat pada waktu malam. Di saat orang tidur. Maka ini di antara uh, wasil arham hubung silaturrahim Maksudnya beberapa part yang disebut yang mungkin kita akan sebut secara detail dalam perbincangan tentang 77 uh, cabang iman nanti simple nampak mudah semua orang mampu buat nak cakap baik dengan orang boleh juga nak marah orang pun boleh juga kan <laughs> boleh juga maka uh, dia panggil syurga yang dijanjikan Allah Ta'ala supaya kita sentiasa sentiasa mengingati peristiwa yang sebut kemudian bak yang keempat bertaubat dalam hidup manusia Dia akan ada pasang surut Turun, naik Bila ada waktu kita naik Imannya kuat Waktu dia turun Down Kata orang nah, Slow ya Tengok banyak hari Tak ada di masjid Selipar dia hilang Tak sampai masjid hmm. Bukan hilang selipar Selipar tak ada di masjid nah, Itu waktu kita Turun dia punya keimanan Maka Bagaimana kita nak maintain Supaya kita akan dapat ke syurga sentiasa bertaubat kepada Allah Azza dengan syarat-syarat yang telah kita sebutkan di sini supaya kita tidak terjebak terbabas daripada kalau ada kesalahan jangan takut. Ini ya, ada setengah orang dikata aku tak nak taubat. Sebab apa? Takut buat pula. Dalam bahasa orang Kelantan mudah dia. Dia panggil dia terpanggil taubat ulu golok. Golok kena golok. Kena golok ya. Ke? Yang duduk kat mana? Ulu Tempat megang. Itu dia panggil taubat ulu golok. Maksudnya lepas taubat, buat pulak. Nah, sedap juga pantun dia tu tak? Taubat ulu golok. Lepas taubat, kita jangan ada istilah tu. Bila kita bersalah, bila kita dosa, terus dia taubat. Sebab yang melengahkan taubat, dia panggil taswif taubat ini, itu syaitan punya gangguan. Mungkin jangan taubat lagi. Lepas ni membuat pulak malu orang. Eh, taubat dulu. Sebab kita tidak tahu kita Bila kita, waktu taubat kita tak niat dah nak buat pula Akhirnya kalaulah ter, Tersalah buat pula Apa nak jadi? Taubat pula Oh dia kata taubat dulu tak, tak sah lah tu Siapa dia agak Ada CJ sirim je ya? Nak sah kan tak sah taubat orang tu Yang dulu kita taubat betul-betul dah waktu tu nasuhah Tapi manusia ni bukan jadi malaikat terus Lepas taubat jadi malaikat tak mungkin Dia akan salah balik ada seorang nama dia Abdullah Al-Himar Orang panggil dia Himar Himar tu donkey Dia ni banyak, banyak terbalik terjebak Buat maksiat Dia minuarat. Orang bawa ke Nabi SAW Nabi pukul dia Tak lama datang pula Mari pula Nabi tak maki dia Bahasa budak ni tak lah. Himar ni Buat apa pula perangah Tapi oleh kerana dia mengaku Mana dia kena hukuman hudud lah Asasnya, akhir sekali sahabat-sahabat marah. Dia kata, kau ni telah menyusahkan Nabi SAW. Lepas buat salah, buat pula. Nabi kata, jangan. Jangan kamu menjadi sebab syaitan menguasai saudara kamu. Sebab bila kita kutuk dia, dia akan dia akan balas balik kutukan. Mungkin lepas dia, dia tak taubat dah. Mana dia bertaubat, maka di situlah kata Nabi SAW, orang ni memang dia berdosa. Tapi aku tahu, dia ni sayang kepada Allah dengan Rasul. Ada orang macam tu. Sebab dia terjebak kerana lemah iman dia nak kontrol, nak kawal diri, dia dia tu lemah, maka kita terpaksa lah kena bagi uh, bimbingan uh, doa supaya dia istiqamah di atas uh, jalan yang dia dia lalui ini supaya tidak terjebak lagi dengan benda-benda yang tidak baik. Jadi, alhamdulillah para uh, para jemaah sekalian, jadi akhirnya kita itulah di antara isi kandungan. Saya boleh simpulkan perbincangan kita dalam buku ini iaitu lah tentang bagaimana kita nak uh, nak jadikan garis panduan supaya kita boleh teruskan hidup atas dunia dan kita tidak akan kerugian di akhirat nanti uh, kalau dalam bahasa moden hari ni dia panggil kita tasawuf moden mudahlah saya tak nak nama tasawuf moden saya namakan buku ini lebih kepada motivasi iman yang dia kembar dia ni di antaranya dunia bukan syurga sama jugalah yang pentingnya galakkan-galakkan lebih kepada motivasi iman, mudah-mudahan ada manfaatnya, insya Allah.